Kenapa tak kamera? Mana cikgu lambat sikit keluar. Nampak cikgu tak Diana? Cikgu punya kamera nampak tak? Tak nampak. Alamak, ya ke? Tak nampak juga? Cikgu dah klik pun tak nampak juga? Tak nampak. Dah on tapi dia still dia keluar balik dia apa dia off balik kamera cikgu turn on turn off balik hitam itulah cikgu pun pelik sebab cikgu dah buka kamera tapi dia tak boleh masuk juga. Tak apalah eh, kalau tak nampak muka cikgu boleh tak? Cikgu silap kalau cikgu on tadi dulu. Boleh eh cikgu start, kamu dengar suara cikgu je. Tapi yang penting sekarang ni dapat cikgu punya dapat nampak cikgu punya PowerPoint lah. Cikgu dah cuba dah buat tapi tak boleh juga. Tak apalah. Kalau kita nak setting ni technical ni memang masa lama. Okey, baru nampak. Baru keluar. Alhamdulillah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid tahun 6 dan selamat hari raya untuk yang meraikan, okay, murid-murid Melayu, murid-murid Islam lah termasuk Ifan. Okay, selamat hari raya semua. Masih lagi ada mood raya walaupun tak beraya. Okay, yang penting sekali kamu perlu jagalah keselamatan, kesihatan dan agar kita dapat belajar. Okey. Dan ingat pesan cikgu sebelum kita mulakan kelas, bangun awal dan bersarapan, itu yang paling penting. Baik, pada hari ini iaitu tema 4, keselamatan diutamakan. Apa yang cikgu cakap tadi ada kaitanlah keselamatan. Tetapi keselamatan kali ini berkaitan tentang internet ataupun komputer yang berkaitan dengan teknologi maklumat dan komunikasi ataupun dalam bahasa Inggeris ICT. Unit 12, fikir sebelum klik. Yeah. Unit 12, fikir sebelum klik. Ini kita sambung pelajaran kita untuk subjek ataupun untuk yang sebelum PKP, sebelum habis minggu terakhir sekolah tu, kita sambunglah. Yeah. Baik, sekarang kita lihat muka surat, muka surat lah. Slide yang seterusnya. Okey, iaitu standard pembelajaran ya 5.1.4 memahami dan menggunakan pelbagai kata kerja dan kata bantu mengikut konteks dengan betul. Okay, ini lebih kepada bagaimana kita mengemukakan dan berbincang pendapat. Ini salah jap. Kenapa pula 5.1.4 ni bukan yang ini ni? Ah, betul lah, betul. Aku dah confused. Okey, betul eh. Dia yang penting hari ini sebenarnya ialah kata kerja dan kata bantu. Menggunakan kata kerja dan kata bantu dan dia punya aktiviti yang seterusnya ialah berbincang dan mengemukakan pendapat itu yang kemudian. Last nanti. Okey, objektif pembelajarannya ialah memahami menggunakan pelbagai kata kerja dan kata bantu mengikut konteks dengan betul. Dan kriteria kejayaan, apa yang kita nak berjaya, yang kita nak capai iaitu menggunakan pelbagai kata kerja dalam kata bantu, dalam ayat, dalam dialog dan sebagainya. Okay, ini buku teks macam biasalah. Okay, iaitu Freddy banyak kali dia LF, mungkin ada masalah ni. Okay, baca tajuk je, cikgu nak dengar suara beberapa satu orang murid tajuk, baca tajuk siapa ni? Sekejap. Dekat sini, cikgu nak dengar suara Cherry. Cherry baca tajuk je, Cherry? Cherry ada kat situ tak? Baca tajuk sahaja. Cherry. Bersama. Dalam buku teks tu, bersama-sama apa?
Bersama-sama melayari internet. Okey, bagus. Bersama-sama melayari internet. Baik, cikgu dah tekan kat dekat sini, perkataan internet merupakan kata nama khas. Kata nama khas dan diperlu ditulis dengan huruf besar di hadapan. Internet ni. I dia huruf besar. Ini internet dia, huruf dia ada silap sikit. Sebab cikgu gunakan Arial. Sepatutnya dia I dia, dia bukan macam L. Sekejap eh, cikgu tulis. I dia macam ni. Internet. I dia macam ni eh. I. Ni internet. I. Okay. Baik. Seterusnya, kita lihat muka surat 59. Dia tak banyak perkataan. Dia tak banyak tak banyak ayat. Tetapi sebenarnya dia nak kita menggunakan melalui pertuturan, melalui perbincangan dan mengumumkan pendapat. Dan kita bina ayat lah. Apa kita berikan maklumat dalam tu. Kita gunakan ayat. Kita bina ayat berdasarkan gambar. Apa yang kamu nampak? Apa pendapat kamu? Baik, sekarang ni kita lihat yang pertama berdasarkan tajuk. Soalan yang pertama cikgu nak tanya ni. Mengapakah kita perlu bersama-sama melayari internet? Mengapa kita perlu bersama-sama dengan ibu atau bapa ataupun orang yang lebih dewasa? Perlu ada teman. Cikgu nak tanya dengan siapa pun. Sekejap. Dekasi tak ada dekasi. Dekasi tak masuk lagi. Video ni. Cikgu nak tanya Diana lah. Sebab Diana nama ni T. Okay, Diana. Mengapa kita perlu bersama-sama dengan ibu bapa ataupun orang dewasa untuk melayari internet? Mengapa? Supaya kita tidak melayari laman sesawang palsu dan dan mendedahkan maklumat dan maklumat peribadi dalam talian. Tahniah, bagus. Okey, bagus. Ayat kamu tu sangat bagus. Jawapan kamu, sebab kamu tu sangat baik. Okey, yang pertama tadi, supaya kita tidak melayari internet. Bukan palsu sebenarnya. Dia palsu tu maksudnya mungkin beli barang lah, skamer kan, penipu. Laman web yang tidak wujud, dia tak ada jual barang pun tapi dia wujudkan satu laman sesawang ataupun portal untuk menjual barang. Kira palsu lah tu, boleh dah terima. Okay, yang kedua, tidak mudah untuk mendedahkan maklumat ataupun peribadi kita kepada orang lain. Tidak semudah pula eh. Baik. Alasan yang sangat baik. Okay, selain itu cikgu nak lagi seorang. Siapa kat sini? Kicinian? Kicinian boleh jawab tak? Mengapa kita perlu bersama-sama dengan ibu bapa untuk melayari internet? Kerana mungkin ada maklumat yang tidak sesuai untuk kita. Kita layarilah. Okay, bagus Kicinian. Supaya kita dapat tahu. Kadang-kadang kita ni tak tahu kan. Murid-murid ni dia masih lagi kanak-kanak. Awak ni masih lagi kanak-kanak. 12 tahun walaupun badan besar, lagi tinggi daripada cikgu. Suara pun dah besar daripada cikgu. Ada yang macam tu. Tetapi kamu perlu ada bimbingan. Ada pun teman oleh ibu bapa ataupun orang yang lebih dewasa. Supaya kamu tidak melihat ataupun melayari internet ataupun laman sesawang yang tidak sesuai dengan usia kamu. Itu maksudnya. Apa yang tidak sesuai itu, nanti cikgu terangkan. Baik, yang kedua, siapakah yang perlu bersama-sama kita untuk melayari internet? Siapa? Christabel. Boleh tak Christabel jawab? Siapa yang perlu kita bersama-sama kita melayari internet? Christabel boleh jawab tak? Siapa orangnya? Boleh jawab tak? Siapa? Ada yang dah kat tangan. Okey, Jesslyn? Ibu bapa. Ibu bapa. Christabel jawab ibu bapa. Ibu bapa. Siapa? Macam cikgu cakap tadi awal-awal lah.
orang, eh, siapakah yang perlu yang menemani kita untuk melayari internet? Ibu bapa lah yang ia paling dekat dengan kita. Cikgu tahu yang sekarang ni, yang kamu sedang belajar ni, ada juga ibu bapa yang duduk di sebelah. Ada yang ibu bapa bekerja. Di siapa yang ada ibu bapa tu sangat beruntung lah sebab dia boleh tolong kamu. Kalau kamu tak tahu nak klik mana, nak pergi ke mana, cikgu Hafiz kata masuk Google Meet, nak tekan mana, tapi masa mula-mula dulu, sekarang ni dah pandai. Jadi ibu bapa pantau daripada jauh sambil buat kerja, dia lihat kamu belajar macam mana. Tahun 3 mungkin kena ada peneman. Tahun 6 dia dah pandai sikit. Tapi cikgu tahu mesti ada ibu bapa yang teman kamu semasa kamu belajar. Sebab sangat penting ini, eh, bila menggunakan internet, menggunakan komputer, menggunakan TMK, memang kena ada peneman. Supaya tidak pergi ke tempat lain ataupun tidak melayari tempat yang tidak sesuai. Walaupun YouTube, macam cik anak cikgu pandai juga gunakan handphone, kecil-kecil dah pandai gunakan handphone. Tak payah ajar. Kadang-kadang dalam YouTube pun ada juga benda-benda ataupun perkara-perkara yang langsung tak sesuai dengan kanak-kanak. Jadi caranya, ibu bapa kena main peranan lah. Maksudnya, gunakan YouTube untuk kids. Kan ada yang YouTube untuk kids kan? Supaya tidak pergi ataupun tidak tidak menonton video-video yang tidak sesuai. Baik, teruskan dengan slide yang seterusnya. Sekejap ya, cikgu pilih ni video dia dah terpusing juga. Sekejap. Sekarang ni ada 18 orang. Okey, baguslah. Okey, yang seterusnya. Okey. Inilah tadi jawapan-jawapan yang cikgu fikirkan yang sesuai, samalah apa yang kamu cakap tadi. Okey, baik. Seterusnya. Baik, sebelum kita meneruskan untuk membina ayat ataupun memberikan respon tentang gambar, kita belajar dahulu apa yang dimaksudkan dengan kata kerja dan kata bantu. Ini dah terangkan dulu dah, cikgu terangkan sekali lagi sebagai ulang kaji. Baik, dengar ya. Kata kerja terdiri daripada dua, iaitu kata kerja transitif atau cikgu ringkaskan KKT. Dan yang kedua, kata kerja tak transitif, KKTT. Ni kamu dengar je. Eh, yang penting kamu tahu kata kerja menunjukkan perbuatan. Okay, tapi yang paling yang sekarang ni cikgu terangkan sebagai pengetahuan kamu. Sebab nanti kalau masuk sekolah menengah, dia bukan kata kerja, kata kerja saja tak. Dia ada banyak lagi pecahan-pecahan ni sebagai pengetahuan kamu. Okay, baik. Kata kerja transitif ataupun KKT ialah kata kerja yang mengandungi objek yang terdiri daripada frasa nama untuk melengkapkan maksudnya. Maksudnya, contoh kat sini, murid sedang membaca buku. Yang warna kuning itu ialah kata kerja. Buku itu ialah objek. Jadi, kalau kita nak kenal pasti kata kerja itu kata kerja transitif atau kata kerja yang tak transitif, kita lihat belakang kata kerja ni. Membaca belakangnya ialah buku. Buku ialah objek ataupun frasa nama ataupun kata nama. Jadi kita tahu, oh, ini ialah kata kerja transitif. Ingat, di belakangnya ada objek. Sebab ada ayat yang di belakang kata kerja tak ada objek. Itu ialah kata kerja tak transitif. Kita lihat yang seterusnya. Kata kerja tak transitif pun ada dua pecahan. Kata kerja transitif ialah kata kerja yang tidak memerlukan penyambut. Kita nak namakan ni sebagai penyambut. Ada orang sambut dia. Bukan orang lah perkataan tu. Objek sesudahnya, selepasnya. Kata kerja tak transitif dapat dibahagikan kepada dua subgolongan, iaitu kata kerja transitif tanpa pelengkap. Kalau tadi kata kerja transitif dia ada objek, sekarang ni kata kerja tak transitif dia ada pelengkap dan ada yang tidak ada pelengkap. Tengok contoh dia. Ini contohnya. Contoh kata kerja transitif tanpa pelengkap. Semua orang pulang. Adik saya masih tidur. Jadi pulang dan tidur itu ialah kata kerja tak transitif.
di belakangnya tidak ada objek, tidak ada pelengkap. Ingat, kalau kata kerja tak transitif, dia boleh tidak ada pelengkap dan dia boleh ada pelengkap. Okay, contoh yang ada pelengkap macam mana? Yang berpelengkap. Keadaan bapanya beransur baik. Baik ini ialah kata adjektif. Okey. Mereka tinggal di Kampung Paya. Okey, tinggal di Kampung Paya itu ialah kata sendi ataupun frasa sendi. Jadi itulah pelengkapnya. Okey. Jelas tak? Kelas tahun 6, jelas tak? Kalau jelas tulis saya. Jelas. Okey. Jelas. Okay. Kalau tak jelas. Boleh lihat balik YouTube ni. Okey. Baik, seterusnya. Ingat cikgu ulang sekali lagi, kata kerja terbahagi kepada dua. Yang pertama, kata kerja transitif, KKT. Itu short form lah singkatan ni. Kata kerja tak transitif. Cikgu ringkaskan lah. Takut kamu lupa lagi. Okey. Kata kerja transitif ada objek di belakangnya. Di belakang kata kerja tadi tu. Dia ada frasa nama ataupun objek. Manakala kata kerja tak transitif, dia ada dua juga. Iaitu tanpa pelengkap dan ada pelengkap, berpelengkap. Apa pelengkap? Yang tidak ada pelengkap, dia hanya akhir berakhir dengan nokta sahaja. Ulang, tidur, duduk, nokta. Dia tak ada pelengkap belakang dia, tak ada apa-apa perkataan. Dan yang kedua, kata kerja berpelengkap. Dia ada perkataan lain. Perkataannya ialah kata adjektif ataupun kata sendi. Okey. Baik. Kalau kata nama, itu ialah kata kerja transitif. Ingat tu je. Baik. Seterusnya ialah kata bantu. Siapa ni? Izani Yuniza. Izani tu siapa? Cikgu nak tanya, minta maaf. Tadi ada nama Izani tadi. Sebab cikgu minta supaya kamu gunakan email MOE supaya cikgu dapat lihat kehadiran. Sebab cikgu tak ada tick satu-satu. Cikgu guna auto attendance. Kalau kamu gunakan email orang lain ataupun ayah ke abang ke, cikgu tak dapat detect nama kamu tak, yang mana satu. Setakat ni semua guna MOE. Tadi Unilizan, siapa Unilizan? Izani. Dia keluar tadi ya? Dia masuk ke dia keluar? Dia terpasan. Baik, seterusnya ialah kata bantu. Kata bantu. Kata bantu biasa kita gunakan dalam ulasan yang biasa cikgu ajar tu. Okay, dan kata bantu sebenarnya ada dua jenis. Ini tahun 4 kamu dah belajar, sebenarnya cikgu ulang balik. Kata bantu ialah jenis perkataan bertugas membantu frasa kerja, frasa adjektif, frasa sendi nama, iaitu menimbulkan makna-makna tambahan dari segi aspek waktu dan ragam. Tengok. Dua. Kata bantu aspek. Tadi ada kata, dia punya definisi, dia punya maksud. Sekarang kita tengok contoh. Baik, kata bantu aspek ialah berdasarkan tambahasa Dewan Edisi Baharu ni, cikgu rujuk kamu sebenarnya. Kata bantu aspek memberitahu sama ada perbuatan itu sudah, sedang atau belum dibuat. Kata bantu aspek menimbulkan suasana perbezaan masa, iaitu sama ada lampau, kini atau masa depan. Okey, yang kita gunakan contohnya ialah telah, baru, pernah, sedang, masih, akan dan belum. Itu ialah kata bantu untuk aspek ataupun masa. Ya. Baik, seterusnya kata bantu ragam. Yang ini biasa yang kita gunalah, hendak, harus, patut. Semua itulah yang kita gunakan sebelum-sebelum ni. Mengikut Kamus Dewan Edisi Baharu, kata bantu ragam ialah bentuk kata yang menyatakan atau menerangkan ragam perasaan yang berkait dengan perbuatan yang dilakukan seperti hendak, mahu, harus, mesti, boleh, dapat. Okey. Itu kata bantulah. Baik, sekarang ni kita lihat gambar yang pertama. Lihat gambar yang pertama. Cuba besarkan sikit. Okey.
Baik, gambar yang pertama, cikgu dah berikan dia sebenarnya gambar ni hanya gambar sahaja. Tapi cikgu tambahkan perkataan, kata bantu yang sesuai dan kata kerja. Okey, yang berwarna kuning ini ialah kata bantu, yang berwarna ungu itu ialah kata kerja. Kuning itu kata bantu, ungu itu warna kata kerja. Okey, lihat sini. Cikgu nak suruh baca lah. Ini Christabel sudah. Christine. Christine baca. Christine yang buat yang kotak ni. Kotak ni. Kotak berwarna kelabu. Green. Tola. Tola. Okey. Meminta. Meminta. Melayari. Ya. Yeah. Membuka. Hendak masuk. Okey, terima kasih Christine. Jadi dalam gambar ni kita ada kata bantu. Alamak, kuning tak nampak sangat. Tak nampak eh. Ya, kita tukar belakang dia. Kata bantu, nampak tak? Kalau kita tukar warna yang lain. Kita nak bezakan. Ya. Yeah. Politik mana yang sama tak? Okey, yang kuning itu kata bantu, yang warna ungu ini ialah kata kerja. Warna kita rasa. Okey. Okey, baik. Cikgu nak tanya lagi. Diana sudah. Felicia. Ni Felicia, jangan kamu diam. Felicia, cikgu tanya ni, jawab. Felicia boleh buka mikrofon. Kamera pun tak buka, ya. Felicia boleh buka mikrofon, Felicia. Cikgu nak tanya. Felicia. Felicia. Tak nak jawab. Sama lagi, ya. Irene Tong. Irene Tong, ya, boleh cikgu. Buka. Irene Tong, melayari kata apa? Melayari kata kerja. Bagus. Okey, cikgu nak tanya lagi. Jesslyn, membuka kata apa? Kata kerja. Bagus. Kan Kai'en, hendak kata apa? Hendak kata apa? Hendak, hendak. Hendak ni kata apa? Kita belajar dua je. Kata bantu ke kata kerja? Kata? Kan Kai'en, tak dengar suara awak. Kata apa? Kata bantu. Kata bantu. Okey, terima kasih. Sebut kuat sikit, cikgu tak dengar. Okey, Kichunian. Masuk kata apa Kichunian? Kata Kichunian, kata apa? Kata kerja. Okey, bagus. Okey. Jadi, cikgu tak tanyalah dengan kamu kalau cikgu tanya kata kerja apa, kata kerja transitif ke, tak transitif ke, kan kamu lagi susahlah. Yang penting kamu tahu perbezaan kata kerja dan kata bantu. Kata kerja senang saja menunjukkan perbuatan, menunjukkan aktiviti. Lain daripada tu, itu kata bantulah. Eh? Baik, sekarang ni cikgu nak suruh baca siapa sini. Lucas. Lucas, baca sahaja. Cikgu dah bagikan ayat, kamu baca sahaja. Lucas boleh buka mikrofon? Boleh. Islah. Islah telah meminta izin daripada ibunya untuk melayari internet. Ibunya membuka pintu bilik bacaan. Mereka hendak masuk ke bilik bacaan itu. Bagus. Lucas, bagus, Lucas. Okey, baik. Sekarang ni cikgu nak dengar pula. Gambar yang kedua. Gambar kedua. Okey, gambar kedua. Tadi kita dah belajar. Kita dah sama-sama kenal pasti sama ada ayat perkataan itu kata
kerja ke, kata bantu ke. Okey, sekarang ni cikgu nak Amsyah. Amsyah di situ, Amsyah. Ya, saya. Okey, Amsyah boleh tak bina ayat? Bina ayat berdasarkan kata kerja dan kata bantu yang cikgu bagi kat atas ni. Yang atas ni. Semua ke? Cuba. Kalau boleh, boleh, kalau boleh semua lagi baik. Tadi Islah ni, telah membuka internet. Membuka internet. Okey, satu ayat, nota. Nota ke? Nota ke, Amsyah? Ya, nota. Okey, ya. Ayat kedua. Ibu akan duduk di di sebelah Isla. Okey, bagus. Okey, lagi satu. Ibu akan melihat laman sesawang yang melayari Isla. Sesawang yang melayari Islam. Melayari Islam. Okey. Terima kasih, Amsyah. Sama-sama. Okay, selamat sampai raya, Amsyah. Baik. Cikgu nak betulkan sikit. Ada yang yang bagus. Okey. Tahniahlah yang kamu dah cuba. Tak kisahlah kamu salah atau tak. Itu tak penting. Yang penting kita cuba belajar. Kalau kita tak belajar, tak salah, kita tak tahu. Okey, sekarang cikgu nak tegur lah eh. Baik. Sebab cikgu dah bagi perkataan, gambar tu pun dah jelas, dah tunjukkan. Tapi ada juga yang salah sikit, apa? Kita belajar daripada kesalahan. Islah telah membuka internet. Okey, bagus. Sebab email cikgu bagi pun telah membuka internet. Ibu akan duduk di sebelah Islah. Ibu akan melihat laman sesawang yang melayari Islah. Di sini bukan melayari Islah, yang dilayari tambahkan oleh Islah. Sebab ayat itu ada menggunakan kata kerja pasif. Itu yang kita belajar ayat pasif tu kan. Ini mesti ada oleh. Jadi selesai. Bagus. Dah gunakan kata kerja dan kata bantu yang telah cikgu bagi. Baik. Yang gambar yang kedua. Siapa nak cuba? Ataupun cikgu pilih terus? Kenapa? Siapa nak cuba? Boleh raise hand. Tadi cikgu nampak tadi. Cik Aisti tadi raise hand. Cikgu pilih. Kalau ikut susunan nama ni, Ferdi. Ferdi. Assalamualaikum, Ferdi. Boleh buka cikgu Ferdi. Awak punya kamera. Eh, kamera dan kamu punya. Salam. Oh, Ferdi, awak buka dua handphone ya. Satu lagi handphone awak cuba tutup dia punya sound. Ataupun kamu jauhkan. Dia akan berdesing macam tu kalau kamu buka dua handphone kan. Dia akan berdesing. Jadi kamu jauhkan satu, satu lagi kamu dekatkan. Dengan kamu lah. Jangan dua-dua kamu jauh. Boleh? Ready? Ha, boleh. Yang kamu dekat rumah ke, Fedi? Saya kat rumah. Awak dia masih berdesing lagi, Fedi. Awak jauh lagi, Fedi. Yang satu lagi tu. Jauh lagi, lepas tu kamu punya kipas tu kamu tutup. Dia akan bunyi macam dekat pantai tau. Awak dekat pantai, ada angin dan macam tu. Dah jauh kan? Lagi jauh lah, lagi jauh. Ataupun senang kamu tutup satu lah. Hello, Fedi? Fedi, buka. Try buka. Okay, dah. Baru clear. Okay, Fedi. Cuba, Fedi. Mahu menyiapkan tugasan keceriaan maklumat talian. Okay, dalam gambar pun, dalam buku tak pun ada. Nak lebih jelas, dalam buku tak ada. Okay, teruskan, Fedi. Siapa yang mahu menyiapkan tugasan tu? Islah. Okay, teruskan. Islah. Islah mahu menyiapkan tugasan tentang keceriaan maklumat dalam talian. Okay, bagus. Kecurian, tajuk tu berapa banyak eh? Maklumat
Allahuakbar. Maklumat dalam talian. Okey. Nota. Terima kasih, Fedy. Baik. Kita lihat gambar yang seterusnya, gambar yang keempat. Kedua terakhir. Siapa yang sini cikgu nak ikut susunan nama? Irfan. Irfan, boleh buka mikrofon, boleh ikut kamera. Ya, cikgu Hafiz. Okey, boleh sambung Irfan bina ayat berdasarkan gambar yang keempat. Dalam kutip pun ada. Cikgu dah bagi kata kerja, kamu sambung. Dan kata bantu, kamu semua jadikan dia sebagai ayat. Boleh? Teruskan. Kat mana? Dekat mana? Gambar yang keempat tu dalam dalam kamu punya handphone kamu tengok tu, cikgu tunjuk tu. Gunakan perkataan yang dia bagi tu. Memanglah dalam buku tu tak ada tak ada perkataan. Cikgu Hafiz dah bantu kamu tunjuk. Oh, okey. Isla. Isla telah menemukan maklumat. Menemukan maklumat. Lagi? Nota? Nota ya? Irfan? Cakap Irfan jangan gini siap. Nota ke? Nota? Ya. Ya, okey. Seterusnya? Dia? Ya, telah menyalin. Telah menyalin. Lagi? Dan. Menyalin apa? Menyalin apa? Menyalin? Maklumat? Maklumat. Itu. Itu yang penuh. Maklumat. Apa? Maklumat. Irfan, jangan senyap je Irfan. Awak dah macam ni. Cuba, cuba. Maklumat apa? Maklumat itu. Itu. Kau nak tolonglah tu. Okey. Baik. Terima kasih Irfan. Cikgu nak dengar suara yang seterusnya. Siapa yang nama dekat bawah Irfan ni kat sini? Syafiqal. Syafiqal. Assalamualaikum Syafiqal. Selamat Hari Raya. Macam radio pula dia buat. Syafiqal boleh sambung Syafiqal. Ada masalah mikrofon ke? Buka mikrofon. Sikit je lagi tu. Muhammad Syafiqal. Syafiqal. Syafiqal ada kat situ tak tu? Oh, Syafiqal. Lepas tu kena buka kamera. Kalau tak buka kamera, cikgu tak tahu awak kat situ ke siapa yang kat situ. Baik, Syafiqal terkeluar pula. Okay, siapa nak tolong cikgu? Siapa nak tolong cikgu untuk sambungkan sedikit saja lagi untuk gambar yang keempat? Boleh raise hand, tak cikgu pilih je lah sini. Okay, Hishan. Boleh cuba tak? Siapa raise hand? Tak cukup nampak lah. Cikgu tak nampak. Diana, TKC dulu. Okay, TKC. TKC boleh sambung. TKC buka mikrofon. Boleh, boleh, boleh. Okay, kita kita perlu melahsiakan nama. Perlu merahsiakan nama. Nama. Alamat kad pengenalan. Alamat kad pengenalan. Tarikh lahir. Tarikh lahir. Dan nombor kad kredit. Nombor kad kredit. Okey. Nota. Nota. Okey. Ada lagi tak nak tambah? Ada lagi apa tak? Okay. Okay, supaya maklumat kita tidak terpecah. Okey, supaya maklumat kita tidak bocor. Ataupun terdedahlah, terdedah. Mana-mana bolehlah. Ini lebih kurang maksud tu yang sama cukup faham. Tak cukup kecil sikit. Okey. Terima kasih Tika Isi. Okey, yang gambar yang terakhir, siapa nak tolong cikgu telah membantu merujuki kamus.
telah membantu merujuki kamu. Siapa nak bantu? Raise hand. Diana. Diana boleh sambung, Diana. Ibu Isla telah membantu. Ibu Isla telah membantu. Isla merujuki kamus. Isla merujuki kamus. Apa yang dirujuki kamus biasanya? Untuk mencari perkataan yang... Mencari perkataan yang... Tidak? Tidak difahami maksudnya. Okey, difahami maksud Diana. Cikgu bagi satu perkataan ni terus sambung. Maksudnya. Kalau tak apa, jangan risau. Kita ni manusia, mesti lakukan kesalahan. Jadi kalau kita belajar daripada kesalahan, jangan risau, okey? Tapi kesalahan belajarlah, jangan buat kesalahan yang bukan pula. Okey, baik. Selesai untuk gambar kita. Kelima-lima gambar. Kelima-lima proses ceritanya daripada Islam minta izin daripada ibunya untuk melayari internet. Lepas tu dalam gambar tu, ibunya buka pintu bersama-sama dengan Islam masuk ke bilik bacaan. Itu bilik bacaan lah, ya. Okay, seterusnya Islam buka internet, maknya duduk sebelah. Kalau tengok gambar kedua tu, mak dia mata dia macam ni. Ha, mak dia mata macam ni. Maksudnya mak dia pantau, mak dia lihat. Ha, kalau mak kamu ataupun ibu kamu, bapa kamu dekat sebelah, macam itulah perasaan Islam. Ha, bagus. Benda tu bagus sebenarnya. Perlu ditemani oleh ibu bapa ataupun orang yang lebih dewasa. Kakak ke abang kamu yang lebih dewasa lah. Okay. Lepas tu yang ketiga, dia melajari internet. Mencari maklumat tentang kecurian maklumat dalam talian. Dia dapat maklumat apa yang ada dalam tu. Okay, apakah yang perlu dirahsiakan. Yang telah diberitahu oleh kita kali sini, nombor kad kredit, tarikh lahir, kad perkenalan, alamat, nama, semua itu janganlah didedahkan. Kadang-kadang dalam, bukan saja dekat di dalam internet kita beli barang. Dalam Facebook pun kita sebenarnya tak boleh nak dedahkan sepenuhnya lah maklumat-maklumat kita. Sebab kadang-kadang kita tak tahu apakah yang niat orang yang lain. Dia ambil kesempatan terhadap maklumat-maklumat kamu. Kita tak tahu. Baik. Jadi sekarang pun dah pukul 9.57. Alamak, kita lagi 15 minit. Okey, seterusnya kita lihat dekat sini, kamu pun dah gunakan kata bantu, gunakan kata kerja, dah tahu kata kerja apa, dah tahu kata bantu apa, terdiri daripada apa dan sebagainya. Sekarang cikgu nak minta pendapat. Pendapat ni sebenarnya dah tadi cikgu, awal-awal tadi cikgu dah tanya tadi pada Diana, pada siapa tadi? Pada Kitchenian. Siapa tu tulis? Cikgu tak nampak sebab kamu tulis-tulis ni. Sekejap ya, cikgu tengok. Cikgu, bolehkah saya pergi ke tandas? Boleh, boleh. Amsyah, cepat sikit Amsyah. Satu minit je. Amsyah ni nak ke tandas. Cepat Amsyah. Lain kali Amsyah sebelum kelas pergi tandas dulu lah Amsyah. Tak sempat ya. Ada di kelas lain. Tak apa, pergi cepat. Satu minit nak buang air besar ke nak buang air kecil tu? Ha? Kalau buang air kecil sempat. Kalau buang air besar tak sempat. Satu minit. Kalau Amsyah dah sampai, bagitahu Amsyah. Kalau kamu terlepas maklumat ni. Nak tunggu kejap. Eh, boleh tak? Boleh kawan-kawan tunggu Amsyah sekejap? Nyap je tahun 6 ni. Tahun 6, boleh tunggu hampir sekejap tak? Boleh, boleh. Okey, boleh. Boleh. Okay, boleh sekejap. Seminit je, kesian dia. Dia kan tertinggal. Sikit je lagi, ada lagi 3 slide saja. Gafi nak kita jawab soalan eh? Ya, yeah, kita cikgu nak bagi minta kamu pendapat. Ha, sambil-sambil tu kamu fikirlah. Pendapat kamu mengapa ibu Islam menemaninya semasa melayari internet? Wajarkah ibu bapa menemani kamu semasa melayari internet? Ha, fikirkan dulu. Jangan jawab lagi. Kita bagi Amsyah dengar. Nanti Amsyah tertinggal, kesian dia. Eh? Boleh Fedi? Fedi boleh fikir. Kawan lain boleh fikir. Kitchenian, share. Okay, Amsyah dah sampai. Okey, baik. Siapa nak jawab soalan yang pertama? Pada pendapat kamu, mengapakah ibu Islam menemaninya semasa melayari internet? Berikan alasan anda.
Diana tadi dia dah jawab tau. Okay, takpelah. Bagi Diana lagi lah. Ke ada orang lain nak jawab? Apa cikgu tak nampak ah? Siapa yang rising kat sini? Okay Diana, kita bagi peluang pada kawan lain boleh Diana? Kita bagi... Boleh. Okay, Cik Kaisi. Jawab dulu Cik Kaisi pada pendapat saya. Okay, gunakan yang lengkap. Saya cikgu lah. Ya, awak baik cikgu. Pada pendapat saya, ibu Islam menemani semasa melayari internet untuk memastikan keselamatan Islam. Memastikan keselamatan Islam. Ada lagi? Tak ada, nota. Sudah lengkap nota. Okey, yang seterusnya, Fedy baru nak jawab tadi, dah left pula. Ada siapa lagi nak jawab? Selain daripada TKIC, tentang soalan yang pertama tu, mengapa Islam, ibu Islam menemaninya semasa melayari internet? Mengapa? Siapa nak raise hand? Tak ada, cikgu bagi Diana je. Sebab Diana dia melaju je ni. Amsha tak ada? Apa yang tak ada? Syafiqah tak? Tak ada? Apa yang tak ada Syafiqah? Cikgu boleh saya lengkapkan jawapan saya tadi tak? Boleh. Sangat boleh. Teruskan. Untuk memastikan pada pendapat saya, ibu Islam menemani semasa melayari internet untuk memastikan keselamatan Islam dan mengajari Islam mengajar Islam cara untuk melayari internet yang betul. Okey, bagusnya TKC jawapan kamu. Tahniah. Okey, bagus, sangat bagus. Okey, dia dah dapat jawab. Dia rasa macam tak lengkap, dia nak cuba lagi. Okey, macam tu yang Cikgu Na tahu nak. Okey, bagus. Baik, yang lain. Ada tadi siapa tadi yang cakap tak ada tadi? Syafiqah, Cikgu Na dengar pendapat awak. Syafiqah, apa yang tak ada Syafiqah? Syafiqah, cepat Syafiqah buka mikrofon Syafiqah. Tadi awak tak ada. Itu awak ada buat ni. Syafiqah, apa pendapat awak? Ada pendapat tak Syafiqah? Tak ada. Tadi awak pergi mana? Cikgu tanya dia, awak hilang tadi. Awak pergi mana? Wi-Fi slow. Okeylah. Baik, saya tadi Amsha. Okey, Amsha silakan Amsha beri pendapat. Pada pendapat saya, ibu Islam menemaninya semasa melayari internet supaya Islam tidak membuka hal yang tidak senonoh. Hal yang tidak. Laman sesawang yang tidak sesuai. Okey, bagus. Cikgu faham maksud awak. Awak dah cuba, bagus Amsha. Bagus. Okey, melayari laman sesawang ataupun portal. Laman sesawang tu maksudnya internet lah. Okey. Ataupun melayari portal tu maksudnya web. Web tu laman sesawang. Lebih kurang lah. Jadi, yang tidak senonoh tu gunakan perkataan yang lebih sesuai. Jadi laman web ataupun laman sesawang yang tidak sesuai. Tidak senonoh tu pun jawapannya betul. Okey, cikgu nak betulkan yang lebih tepat lah. Bagus Amsha, dah cuba. Baik, yang kedua. Wajarkah ibu bapa menemani kamu semasa melayari internet? Ni kalau kamu, wajar tak? Dan berikan pendapat. Cikgu nak seorang je lah. Masa pun tinggal 5-10 minit je ni. Cikgu nak seorang je punya pendapat. Cepat. Diana, okey. Teruskan Diana. Ya, ibu bapa. Ya. Ibu bapa perlu menemani kita semasa melayari internet. Kerana? Supaya kita tidak melayari laman sesawang yang tidak sepatutnya. Okey. Samalah jawapan dia, dulu ni sama je pendapat dia. Okey, baik. Jadi, kamu dah faham banyak perkara pada hari ini selain daripada kata kerja, kata bantu dan kamu juga dah berikan pendapat, ayat-ayat yang sesuai kamu dah gunakan juga dalam ayat kamu. Okey, sangat bagus. Jadi hari ini ingat kalau ibu apa kamu tanya, apa belajar hari ini Syafiqah? Saya belajar kata kerja, saya belajar kata bantu, saya belajar berikan pendapat tentang bagaimana cara kita nak gunakan internet.
memberikan membina ayat berdasarkan kata bantu dan kata kerja tadi. Okey? Jadi itu yang cikgu boleh buat rumusan lah eh. Baik, yang seterusnya, jadi nilai muri yang kita belajar hari ini tak sempat cikgu nak tanya awak nilai muri itu apa. Sebab tinggal 10 minit cikgu pun nak terangkan esok kamu perlu buat apa. Cikgu akan terangkan lagi esok apa yang kamu buat apa, tapi cikgu nak ingatkan lagi. Ingatkan dulu dalam Google Meet ni. Sebab ada 19 orang, sangat ramai ni. Jadi nilai murinya ialah keprihatinan dan rasional. Prihatin tu maksudnya berapa kita yang prihatin lah terhadap anak-anaknya, itu prihatin. Kalau rasional tu maksudnya berfikir yang baik ataupun yang tak baik, yang mana kita perlu lakukan, yang mana yang kita tak perlu lakukan. Itu maksud rasional, berfikir. Eh, berfikir rasional. Itu maksud rasional. Ingat eh. Baik, untuk esok, untuk hari ni tak ada kerja rumah lah eh. Sebab kita, kamu boleh melayari atau menonton YouTube nanti kalau cikgu sempat masukkan hari ni, kamu boleh tengok sekali lagi. Sebab esok kita pun ada kerja yang cikgu nak bagi. Sebab esok semua Google Classroom saja. Cikgu nak kamu buat, cikgu nak ingatkan ya. Buat 2P2. Ini untuk esok, cikgu terangkan awal-awal. Buku kerja, ini buku kerja kamu ni untuk bina ayat lawatan ke kilang percetakan buku. Lawatan ke kilang percetakan buku ni, okey, untuk kerja esok. Itu sahaja untuk esok. Cikgu terangkan hari ini sebab ramai yang dah ada. Kira bagus, ini kelas yang paling baik. 90%, hampir 90% murid masuk. Ini yang cikgu suka sangat. Macam inilah, sampai minggu depan, PPR 2 minggu sahaja. Jadi sampai hari Jumaat minggu depan, kamu masih macam ni. Yang tak datang, yang tak masuk kelas kita mungkin mungkin siapa tadi? Mungkin Mani Moli dengan siapa seorang lagi, cikgu pasti. Cikgu tak sempat siap. You are away, cikgu rasa. Tak masuk. Okey, jadi untuk esok buat buku kerja, terus masuk dalam buku kerja bahagian belakang tu 2P2, 3, 1 dan 2P2. Itu jawapannya buka surat sebelah. Lepas tu kamu upload, muat naik ke dalam Google Classroom untuk esok. Cikgu pun akan ingatkan lagi dalam Google Classroom, tarikhnya ialah 20 Mei. Untuk hari ni tak ada kerja, cikgu akan masuk dalam YouTube. Kamu boleh baca, boleh tonton balik YouTube kita untuk menambahkan, mengukuhkan apa yang kamu belajar pada hari ini. Dan untuk hari Jumaat nanti cikgu nak ingatkan eh, hari Jumaat nanti kita akan buat imlak. Imlak yang sebelum ni. Eh, imlak. Ingat eh, buat imlak. Kalau tak ada masalah internet, sebab imlak ni sangat penting, cikgu kena cakap, awak kena tulis dalam buku tulisan. Eh, buku imlak. Okey? Jadi, dan kamu pula juga perlu jujurlah. Janganlah kamu buat imlak, kamu tengok buku tulisan. Tak jujurlah. Eh? Setakat ni faham tak arahan cikgu untuk sesi Google Meet kita ni? Faham tak? Hari ni tak ada kerja sekolah, esok buat buku kerja 2P21, hari Jumaat kita akan mulakan dengan imlak. Lepas tu kita akan belajar lah Google Meet juga. Jadi faham tak murid-murid? Faham tak? Faham. Okay. Faham. Faham. Jadi cikgu rasa untuk kelas kita pada hari ini setakat ni je lah. Cikgu pun dah nak standby untuk bersedia pelajaran yang kelas yang seterusnya.